Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankies. Yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Yang datang tengok saja tanpa subscribe, please subscribe now. Yang baru jumpa channel ni, korang please check out our previous videos and start consider to subscribe. Korang semua, apa khabar berlaku? Bereh-bereh ke? Lama dah ni tak tanya khabar Komen-komen lah kat bawah. Korang sihat ke? Macam mana keadaan korang? Cakap luai lah hari ni. Pertama sekali Nini nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua penyumbang super thanks. Semoga rezeki korang dilipat kali gandakan lagi. Okey. Hari ini Nini nak kongsikan satu kisah yang dikongsikan oleh Mika. Okey, Mika ni seorang perempuan lah yang berumur 29 tahun, dilahirkan di Negeri Sembilan tapi dibesarkan di Selangor dan juga merupakan seorang anak sulung daripada 4 beradik. Cerita dia ni agak lama dah sedikit tertunggak. Memang ramai sebenarnya tertunggak cerita. Minta maaf deh. InsyaAllah Nini cuba buat belakang deh. Korang yang macam payuh nak digest dialek Kelantan ni, korang boleh tekan sisi dekat atas ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu dan juga mungkin dalam English, maybe broken English auto generate by YouTube. Okey, tanpa berlengah lagi, jom kita terus masuk ke cerita. On count of 3, 2, 1. Mika ni anak kedua. Maaf salah info tadi, Nini Oya anak sulung Dia sebenarnya anak dua daripada 4 beradik. Okey, setiap kali cuti sekolah panjang, Mika akan dihantar oleh parents dia ke rumah nenek dia dekat Negeri Sembilan. Ini tadi Nini Oya dia dibesarkan di Selangor. Memang dia stay dekat Selangor lah. Jadi Mika ni ada abang sore. Cerita ni masa ni dia baru 3 beradik. Abang, Mika dan juga adik dia nombor 3 ni baby lagi. Jadi masa Mika ni umur 5 tahun dia sekolah tadika gitu. Lepas cuti. Bila cuti ni Mika dengan abang dia dihantar balik ke Negeri Sembilan, rumah nenek dia. Sebabnya parents dia ni kerja dua-dua. Jadi siapa yang nak jaga time-time cuti sekolah ni. Dan adik dia baby pula duduk rumah mengasuh lah macam biasa. Parents Mika ni macam tak arak lah sebenarnya nak tinggal Abel Mika dengan Mika dekat rumah. Takutnya main masuk-masuk ke, terbakar rumah ke. Lepas tu so lagi takutnya ajak sayang-sayang mari rumah, pakat-pakat main dalam rumah. Mak ayah tak ada. Kita kalau budak-budak memang suka lah benda-benda lagu tu nak cuti sekolah dia. So itulah langkah yang diambil oleh parents Mika dengan hantar Mika balik kampung ke Negeri Sembilan. Jadi bermulanya cuti sekolah tu, parents Mika pun baliklah kampung sekali dengan Mika. Balik semualah untuk hantar Mika dengan abang dia. Balik tu Sapa dan Negeri Sembilan, ditinggalkanlah Mika dengan abang dia ni. Masa hari first Sapa tu tiba-tiba petang tu mak saudara Mika pun Sapa juga dekat rumah nenek Mika ni. Mak saudara Mika ni dia duduk Melaka. Dia just jalan-jalan je lah dekat rumah nenek ni. Alah kau nak malai gitu. Dia pun ajak Mika, marilah Mika balik rumah Acik juga kecek Kelantan tak tahannya. Contoh lah Dia pun ajak Mika dengan abang Mika. Abang Mika tak on sebabnya dekat rumah Acik Mika Melaka ni tak ada gu.
Tak ada guhut seumur dengan Abang Mika. Mungkin sepupu-sepupu Mika ni kebanyakannya sebaya dengan Mika. Jadi follow lah Mika ke Melaka. Jadi baliklah Mika follow makcik dia pergi Melaka malam tu. Siapa dekat Melaka tu? Macam biasalah masuk mandi-mandi ke apa, tidurlah di rumah makcik dia. Keesokan harinya pagi tu Mika pun bangun lah. Ini tu ingat nak oyak, rumah makcik Mika ni adalah sepupu Mika ke. Sepupu Mika ni perempuan, nama dia Shikin. Lepas tu nak oyaknya kawasan rumah makcik Mika ni dia macam rumah dekat-dekat dengan adik-beradik dia. Adik makcik Mika, kakak makcik Mika, Makcik Mika peh sendiri lah dia. Acik lah ni bahasa acik dia. Jadi husband acik inilah sebenarnya pok saudara Mika, adik-beradik dengan parents Mika ni. Jadi Shikin ni adalah cousin Mika dia. Shikin ni ada pula cousin belah mak dia, iaitu Khairul dengan Irfan. Ni disebut dalam cerita ni lah. Hak lain-lain tu ni tak tahu. Kawasan rumah Acik ni tanah dia memang sangat-sangat luas. Siapa kau adik-beradik dia setuju untuk bagi sewa tanah bagi orang parking lori. Jadi kawasan tu memang penuh dengan lori lah. Tapi tak ada lah siapa ganggu laluan untuk masuk rumah masing-masing kan. Dan juga dekat kawasan rumah Acik ni memang sangat banyak pokok pauh, pokok mangga. Lepas tu depan rumah Acik betul-betul ada satu buah sekolah Cina. Bangun pagi tu gak Mika pun main lah dengan sepupu dia ni. Duduk main kawasan rumah lah tengah hari ni. Duduk kait-kait pokok pauh, buat colek makan-makan, colek atas gerai. Tiba-tiba ada gerai tak tahulah tu. Alik malam pula gila saya main basikal. Adanya masa tu Mika dengan sepupu dia Shikin. Lepas tu ada sepupu Shikin si Khairul, Irfan. Lepas tu saing Khairul ni 2 orang. Lepas tu saing Shikin ni seorang, nama Ika. Jadi 7 orang saya malam tu. Saya pun ronda-ronda lah kawasan rumah dulu mula-mula. Lepas tu air pisang ni puas duk main-main gini. Dalam pukul 10 lah masa tu. Saya pun decide untuk pergi jalan-jalan dekat kawasan perumahan belakang tu. Belakang sekolah Cina tu. Jadi saya pun nak pergi dekat kawasan perumahan tu. Saya kena lalu sekolah Cina tu. And untuk lalu shortcut tak segi pusing jauh, saya kena lalu satu tanah perkuburan. Jadi saya pun gila gatis sekarang ramai-ramai ni tengah-tengah malam budak-budak ni. Duduk pusing-pusing kawasan perumahan kubur kabar saya pun gila duduk dekat sekolah Cina tu. Sekolah Cina tu tadi ni ya depan depan rumah Acik dia. Kira pintu belakang sekolah Cina tu. Duduk depan rumah Acik. Pintu depan sekolah Cina gig besar tu alik sana. Alik jauh sikit lah. Alik saya duduk pusing ni. Jadi demo ni pun duduk lah lepok situ ramai-ramai turun basikal, duduk congok gapo. Lepas tu duduk-duduk tu cerita lah popang-popang meme Mika tengangor sikit sebab duduk gapo dah. Demo ni duduk lepok kecek lorak Melaka. Lagu mana Bukan kau hawa kau dapat bantuan ni banyak lagi makanan kau kata kau tak makan. Kalau aku tergajar kau dengan nikah aku tahu lah kau. Kalau makan bubur takkan macam ni bulan. Sebab kan bubur lah banyak angin aku kembang. Cecek pun dah besar macam kelapa biji. Lepas tu cecek pun dah macam. Cumanya position Mika masa tu, Mika berhadapan dengan Shikin. Shikin ni betul-betul duduk depan Mika, manakala belakang Shikin ni pagar depan sekolah Cina. Kira Mika ngadak kot jalan, Shikin ngadak kot jalan, Mika ngadak kot sekolah tu. Dalam saya duduk buat apa-apa ni, kabar-kabar hujung mata Mika ni ternampak ada satu figure orang Tino dekat pintu pagar. Cuma pintu pagar tu alik sebelah sana lah, jauh-jauh sikit dia. Dia pun macam senyap itu. Dia tengok sekali lagi, dia nampak figure orang Tino berambut panjang. Yang tengah tenung dia. Bukan tenung dia lah, tenung geng-geng dia semua ni. Duduk buah ni. Masa tu, Mika debar dah. Mika nalin dah suruh lain dah. And dia pun senyap, memang diam 1000 bahasa. Masa tu jugalah si Irfan ni khabar. Dia macam pelik lah tengok kau Mika ni. Buat apa mu senyap? Dia pun tegur, Mika, kau dah kenapa? Asal kau ni?
tu alah macam payuh nak kecek dialek keluar. Tapi gitulah deh. Lepas tu Mika pun senyap lagi. Lepas tu sebab Mika nampak lagi lah benda tu ada lagi tak. Jadi Shiking pula. Shiking duk ngadak dengan Mika. Pang sekali atas pipi Mika. Masa tu lah Mika macam ya Allah. Macam kejut lah deh. Okey, ya Allah gitu bayar kena napa respon dia lagu mana. Peh-peh dia lah. Lepas tu Irfan pun tanya pula, "Weh, Mika kau apa pasal? Tiba-tiba je senyap." Lepas tu Mika tanpa jawab gapo-gapo, Mika pun jari dia ni automatik tunjuk ke figure tu dekat pintu pagar depan sekolah Cina. Jadi orang ramai ada ni badilah paling dekat pintu pagar tu. Lepas tu memang saya tak nampak. Irfan pun tanya, "Kau tunjuk apa?" Dia pun tunjuk lagi. Still lagi tunjuk. Lepas tu, apa hal kau ni? Mana ada apa? Tak nampak apa pun. Si Khairul ni pun ayak, "Dah korang, jom balik lah. Dah lewat dah ni." Gitu ya ayak. Mika pun macam, aduh, saya ni tak nampak ko. Aku sorry je aku nampak figure nenek tua, rambut panjang duduk tengah pergi tukar berkepala ular dekat ningai pagar tu. Dia pun start lah geruk-geruk balik, naik-naik ambil basikal masing-masing, bonceng lah mana bonceng tu. Lepas tu dia pun pergi atas lah Ika. Atas Ika dulu, mula-mula dekat rumah Ika lah. Bila sampai dekat rumah Ika tu, jadi dia pun tinggal lah. Daripada 7 orang jadi 6 orang. Lepas tu basikal daripada 4 basikal jadi 3 basikal. Setiap basikal 2-2 orang. Shiking naik dengan Irfan, Mika naik dengan Khairul. Lepas tu kawan Khairul tu kan, 2 orang tu kan. Jadi turn untuk hantar saing Khairul pula ni, 2 orang ni. Mika dengan Shiking ni dia bonceng secara berdiri. Dia duduk belakang tu ada tempat mijok. Kalau tak silap ni basikal macam basikal BMX ke. Dia ada mijok kat belakang, tak ada tempat duduk. Bukan kata duduk membonceng macam lalu sawah pari tu duduk. Orang hok mana nak bonceng tu kena duduk diri, sama ada di belakang ataupun di depan. Untuk ke rumah saing Khairul ni, dia orang kena lalu mula perkuburan hok saya lalu tak ada kan. Jadi dia orang kena lalu perumahan tu semula, lepas tu lalu perkuburan, lepas tu baru sapa rumah saing Khairul ni. Jadi dalam masa saya duduk pergi perjalanan, duduk gatih-gatih basikal tu, sapalah satu simpang ni. Jalan tu memang clear comel. Tak ada lubang, tak ada batu, tak ada bonggok. Tiba-tiba Mika duduk bonceng kat belakang ni, degum jatuh. Mika kata, dia bukan kata terlepas ke gapo, dia rasa macam ditarik belakang. Pum. Sebab tu dia jatuh gitu. Saya ni pun pakat berhenti belakang. Sebenarnya boleh kau berhenti belakang tu si Khairul lah panggil. Sebab Mika dengan Khairul ni duduk basikal belakang kali dia. Jatuh Mika tu, Khairul pun panggil saya ni, berhenti mata. Ni Mika jatuh. Saya pergi dekat Mika. Saya tanya, "Mika kau okey tak ni?" Mika pun ya, okey. Cuma aku sakit belakang sikit dah jatuh kan. Lepas tu si Khairul pun ni oyak lah. Aku tak tahu kenapa Mika ni boleh jatuh. Sedangkan tak ada lubang, tak ada batu apa semua, tiba-tiba jatuh. Tapi Mika tak oyak lagi. Situasi sebenar dia rasa ditarik kat belakang tu kan. Jadi dia pun tanya sekali lagi, "Mika okey tak, boleh balik ke ni?" Boleh. Dah jom balik. Dia pun naik semula basikal tu. Sambunglah perjalanan. Gatih-gatih kan Nina ayat tadi kena lalu kubur Dia pun sapalah kawasan perkuburan tu. Masa dekat kawasan kubur tu, dari jauh Mika nampak figure orang Tino hok dia nampak dekat sekolah Cina tadi. Tapi figure tu sangat jauh. Jauh lagi lah dengan dia orang ni, tak lalu kawasan tu. Tapi dekat dengan pokok besar. Mika perasan tu, Mika tengok. Dia memang nampak figure tu duduk tengok dia. Memang duduk tengok dia dengan tenungan yang tajam. Dia pun tunduk. Dia tak usah tengok. Dia tunduk duduk belakang Khairul ni deh. Lepas tu gatih-gatih, tapi dia orang ni kena lalu dekat pokok besar tu. Jadi mendekati pokok tu. Lepas tu makin dekat macam Mika duduk jeling-jeling tu, memang dia nampak lagi figure tu ada situ dia. Lepas tu siapa betul-betul dekat dengan pokok tu, Mika nampak dengan jelas figure tu duduk situ lagi, memang tak gerak. Figure tu memang sedang merenung ke arah Mika.
dengan pandangan yang sangat tajam. Mika lalu tu macam debar macam nak terkecing dia kata. Cuma dia kata Khairul cepat sikit kata Sika macam gitu lah. Lepas tu masa dia lalu kat tepi tu, dia tengok dia describe gini figure tu. Figure tu adalah nenek kebayan. Tubuh dia sangatlah kecil. Kecil sangat. Tak adalah kecil siapa budak. Cuma pendek lah dia. Lepas tu dia pakai baju color putih, lusuh-lusuh gitu. Rambut dia sangat panjang. And dia dalam keadaan bokok. Nenek ke? Nenek kebayan baju putih. Jari kita dengan nenek kebayan baju putih ni. Lepas tu memang mata dia tengah tengok ke Mika. Mika masa tu budak lagi. Memang takut, macam traumatized sikit masa tu. Macam memang takut sangat. Kalau you tak takut tak you ingat siapa lah ni duk cerita tu. Dia pun lalu lah derah-derah dekat dengan pokok tu. Peliknya orang lain tak memang tak perasan. Mika seorang je nampak. Hebat. Boleh dipercayai. Terbukti dalam rally Pro 2 Country. Dapatkan di bilik pameran yang terdekat. Sorry, battery off saat ni. Enjoy tak iklan tadi. Okey, kita sambung balik. Tadi kan, Nina Ayak sapa dah rumah si Khairul ni. Sapa, drop dia okey. Lepas tu, si Khairul, Shikin, Irfan, Mika pun geraklah balik rumah dia okey. Tak jauh pun, dekat-dekat tu je. Gerak balik. Sapa rumah si Mika. Rumah Mika pula dah. Rumah Shikin ni. Jadi dia orang pun duduk luar rumah lagi. Masa tu dekat pukul 12 dah. Duduk luar lepok-lepok dulu. Tapi aduhai. Mika memang duduk dalam sore. Duduk senyap dah dia. Dia tak berani pun nak tengok dekat Kolor Cina tu. Tak berani sungguh lah. Tadi ke even tadi alik depan saya duduk. Ni alik belakang Kolor Cina. Tapi stay sekolah Cina yang sama. Jadi Mika memang takut nak tengok. Dia tak tengok pun. Dia pun duduk buah-buah mata luar rumah. Dia pun masuk. Si Irfan dengan Khairul ni balik rumah saya diri kan. Lepas tu masuk tu Shikin, Mika pun mandi-mandi, makan-makan gapo. Lepas tu gosok-gosok gigi tu ready lah nak tidur ke baju dah. Mika pun baring lah dengan Shikin dekat satu lembek ni lah. Dia duduk sebelah-sebelah. Dia pun kecek-kecek. Dalam bilik tu adalah sekali dengan parents Shikin ni, acik dengan husband dia. Lepas tu ada nenek si Shikin ke apa. Dia duduk dalam bilik yang sama. Mungkin bilik tu bilik besar lah. Duk buah-buah tu macam Mika bau-bau nak terlelak. Tapi duk tengok lagi kau figure yang apa dia. Nenek kebayan tadi dia. Tiba-tiba duduk buah, duduk mama-mama gitu tu. Mika nampak nenek tu muncul. Betul-betul tepi katil dia. Tepat dia duduk buah ni. Masa tu lah Mika pun nepik. Dia nepik gitu. Memang dia takut lah. Dia kejut sangat. And acik dengan husband dia, nenek si Shikin ke apa, Shikin sendiri pun kejut lah dengan Mika nepik gitu dok. Dia pun macam terbangun daripada keadaan yang baring tadi. Tahu dok, bilik itu bukan dalam keadaan gelap tau dok. Duduk dalam keadaan lampu tak tutup lagi. Cerah berderang. And Mika nampak sangat-sangat dengan jelas rupa nenek kebayan tu. Mika terus erekkan selimut. Memang dia takut sangat sampai dia getar menggigil dalam selimut. Parents Shikin ni, acik dengan husband dia ni macam pelik lah. Buat apa ni? Buat apa Mika? Buat apa? Lepas tu Shikin pun cerita ke balik lah. Cerita hok set dia pergi jalan tak dia. Dia tu kata Mika nampak something dekat Kolor Cina. Lepas tu Mika jatuh ke apa semua tu. Acik ni tak tahu nak buat gana. Dia pun call lah ayah Mika. Sebab ayah Mika ni pandai berubah dok. Bila acik duduk on call dengan ayah Mika ni, acik pun cerita lah pasal Mika nampak gitu gini-gini ni. Lepas tu ayah Mika pun macam dia cubalah baca-baca. Dia kata tak ada gapo lah Mika tu. InsyaAllah tak ada gapo-gapo pun. Masa malam tu Mika sangat takut lah nak tidur. Sebab dia duduk terbayang-bayang. Dia nampak dalam keadaan cerah. Terang berderang tadi dia nampak kan. Memang takut sangat nak lelakkan mata. Bila dia lelakkan mata, kejut balik. Dia kejut tu, nenek kebayan tu betul-betul duduk depan mata dia. Sekali lagi dia nepik. Memang masa tu dia tak ada arwah nak oyak lah. Memang dia takut sangat. Jadi nak tak nak Shikin dengan kakak Shikin ke apa semua duduk sekali dengan Mika. Tidur sekali dengan Mika belakang malam tu. Esok tu Mika pun bangun ya. Demam. Memang panas Mika kena air tu.
Masa umur 5 tahun ni kena nak gitu dah. Nak ayatnya Mika ending cerita dia dengan maka bermulalah Mika dengan ... Mesti ada sambungan. Nanti ni tanya Mika, anak tiuk ni sebenarnya kok dah anak tiuk. Sebab lorak sangat dah ni, sebab Isaac duk tiuk. Nini nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua menonton sampai saat ini dan sentiasa support. Dan yang paling Nini nak terima kasih banyak-banyak kepada penyumbang Super Thanks dah. Terima kasih banyak-banyak buat semua support tanpa sumbang Super Thanks pun. Nini terima kasih banyak-banyak sebab tanpa sokongan korang Nini tak ada dah buat video ni. Ni mikir kau awak ni berlakon ni, teruskan. By the way, macam biasa pas ni akan ada bloopers. Jangan skip lagi, jangan tubik lagi, layan bloopers dulu, let dulu. Jangan lupa korang minta tolong like, share and subscribe. Okay, minta tolong sangat-sangat. Dengan harapan masa video ni release ni, kita dah capai 30k subscriber. Agak-agak lah, kalau duduk lagi press lah. Tolong ini, tolong channel Frankis ni. Okay. Terima kasih banyak-banyak. See you guys in the next video. Bye-bye. Love you. Assalamualaikum. Kejap. Ada sebenarnya lagi ni tak ingat nak oyak. Siapa-siapa ada pengalaman seram ataupun kisah seram, hok korang rasa nak share kau ni untuk Nini cerita kebalik dekat channel Frankis ni, korang boleh buat satu esei hantar kepada ninisalina@yahoo.com, ataupun korang boleh hantar dekat Telegram ataupun isi Google Form, ataupun ikutlah kok mana korang selesa tu. Lepas tu korang boleh pilih dekat description box ni adalah cara-cara untuk submit cerita tu dah. Itu saja. Terima kasih banyak-banyak. Bye-bye. Roll it to bloopers. Hari ni Nini nak berkongsi satu cerita yang dikongsikan oleh peminiat pula dah. Dialek Kelantan ni, korang boleh tekan CC dekat atas ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu dan juga mungkin dalam English. Kolang pula. On count of 3, 2, 1. Oh, letup. Pada hari yang sama juga ya. Pada hari yang sama Mika sapa dekat rumah nenek tu. Pada hari yang sama Mika sapa dekat rumah nenek dia. Mak saudara dia hok daripada Melaka pula dah. Pada hari yang sama Mika sapa dekat rumah nenek dia dekat dengan Yasmila ni kan. Tiba-tiba petai tu keesokan harinya pagi tu bangunlah Mika. Dekat rumah makcik Mika ni ada sepupu dia yang bernama Syikin. Bukan nama sebenar deh. Ini letak nama Syikin. Bukan Syirik. Kawasan rumah dia orang ni dekat Melaka ni sangat-sangat luas. Siapa kau tanah seyo ni boleh bui sewa untuk orang apa dah? Kawasan rumah set dia ni dekat Melaka ni memang sangat-sangat luas. Siapa kau adik-beradik acik ni bagi orang sewa. Bagi orang sewa ke apa. Kawasan rumah Acik Mika ni dekat Melaka ni memang sangat-sangat luas lah. Siapa ko adik-beradik Acik Mika ni bagi sewa untuk lori sewa. Gapo je bagi sewa untuk lori sewa, bengong lah kecil. Bagi sewa tanah untuk orang parking lori. Tu pun payah nak oyak. Bengong lah. Depan rumah Acik Mika ni meme pula dah. Aku ni bengong lah kecil ni. Gagal lah ya Allah ya Tuhanku. Bismillahirrahmanirrahim. Kawasan rumah Acik Mika ni tanah dia memang sangat-sangat luas. Siapa ko adik-beradik Acik ni ya Allah ya Tuhan, kebab apa ni benak sangat ini. Boleh. Lecu tak tahannya. Oh, ini betul-betul jatuh ni. Oh my god. Wow. Oh wow, lekat debu segala debu macam. Lecu Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal hamazatis syayatin
Wa'udzubika min an yahduruni. Ya Allah, aku berlindung daripada bisikan-bisikan syaitan dan aku berlindung dari kedatangan mereka. Amin ya Allah. Ya Allah, Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma yassir wa la tu'assir. Okay. Bismillahirrahmanirrahim.